Tim kita, geng kita, this is Liga kita. Support ke mana-mana, this is Liga kita. Sorak bola, ikut suka, demi Liga kita. Jikalau kepada tidak betul, ekor pun tidak akan betul. Itulah kata-kata daripada TMG, melalui instastory miliknya. Penyingkiran Selangor FC daripada saingan Piala Malaysia di tangan Terengganu FC telah meraih perhatian orang ramai apabila kelab itu sekali lagi terpaksa menamatkan musim ini dengan tangan kosong. Menurut artikel daripada laman Majority, meskipun Selangor berjaya mengikat skuad sang penyu di laman sendiri, pasukan kendalian Tan Cheng Ho tersebut terpaksa akur setelah tewas secara agregat 1-3. Kegagalan itu sudah tentu menjadi bahan buatan ramai apabila mereka berasakan skuad Gergasi Merah mempunyai peluang tersendiri untuk melangkah ke peringkat akhir pertandingan tersebut. Tidak cukup dengan itu, mereka yang beraksi di hadapan kira-kira 10,000 penyokong sendiri turut gagal memanfaatkan kelebihan terbabit. Jadi, tidak hairanlah apabila ruangan komen di media sosial kini dibanjiri dengan perbincangan penyokong bola sepak tanah air mengenai Selangor daripada pelbagai pihak. Antara yang tidak mahu ketinggalan berkata mengenainya ialah pemilik Johor Darul Takzim JDT, Tunku Mahkota Johor, Tunku Ismail Idris, menerusi beberapa hantaran di instastory miliknya. TMJ berkata, 45 juta duit kerajaan pada setiap tahun. 8 tahun tiada apa-apa dan hanya tipu penyokong sendiri. 8 tahun hina pengurusan lama tapi hanya klaim kejayaan mereka. 8 tahun mendabik dada, 8 tahun cepat berpuas hati. 8 tahun baling batu sembunyi tangan, 8 tahun reka kegairahan sendiri. Dan apabila gagal, berpura-pura menjadi mangsa keadaan yang dibuat orang. Jikalau kepala pun tidak betul, ekornya pun tidak betul, ujar TMG. Sebelum ini, TMG beberapa kali mengeluarkan kenyataan mengenai Selangor FC, baik menerusi hantaran di Instastory mahupun di beberapa platform media sosial lain. Setiap kali perkara berkenaan tercetus, ia sudah tentu akan mencetuskan bahan perbualan hangat dengan peminat bola sepak tanah air yang tidak mahu tertinggal daripada memberi pandangan masing-masing. Tidak cukup dengan itu, TMJ turut mengkritik badan pengurusan skuad Gergasi Merah yang dikatakan tidak mempunyai ilmu mencukupi untuk menguruskan badan bola sepak. Yang membuat keputusan dan yang membeli pemain adalah pihak pengurusan. Jadi, buat apa nak salahkan jurulatih? Cuba pakai otak. Lebih teruk lagi, ada pemilik yang tidak tahu langsung pasal bola sepak. Dan apa yang lebih mencuri tumpuan, pemilik JDT itu secara terbuka memuat naik surat rasmi terhadap Instagram yang kononnya daripada pihak Selangor membuat aduan kepada Persatuan Bola Sepak Malaysia mengenai isu keganasan penyokong yang berlaku ketika kedua-dua pasukan bertemu di Stadium Sultan Ibrahim pada Julai lalu. TMG menyoal tindakan Selangor berbuat demikian, memandangkan Gergasi Merah dikatakan terlibat dalam beberapa peristiwa keganasan penyokong semasa perlawanan bertemu Kuala Lumpur City FC dan Perak FC. Tetapi menurut TMG, Selangor hanya membuat aduan terhadap apa yang terjadi ketika kedua-dua pasukan itu bertemu. Dalam masa yang sama, TMJ turut menyoal tindakan pengurusan tertinggi Gergasi Merah yang hanya berdiam diri apabila ketua pegawai eksekutif CEO mereka telah memaki pengadil selepas perlawanan di Kelana Jaya pada 2022. Saya pun pelik, mengapa pemilik Selangor tak tulis mengenai CEO sendiri maki pengadil pergaduhan di Perak, Terengganu, Pulau Pinang dan Kuala Lumpur. Hanya tulis di Johor sahaja, seolah-olah JDT bertanggungjawab soal TMJ. Itulah sedikit info yang ingin disampaikan oleh saya untuk video kali ini, selaras dengan perkembangan terkini. Jika anda semua suka dengan video ini, seperti biasa, bantu saya untuk smash butang like dan klik butang loceng di bawah. Terima kasih.